Baik ya, kita mulakan. Surah Fatir mulai daripada ayat 22. Saya ulang balik ya. Ayat 22. Wama yastawi, wama dan tidak. Yastawi ia sama. Al-ahya'u orang-orang yang hidup. Wala dan tidak. Al-amwat orang-orang yang mati. Innallaha sesungguhnya Allah yusmi'u ia memberi dengar man akan orang yang yasha'u ia kendaki. Wama dan tiada anta engkau bimusmi'in yang dapat memberi dengar man akan orang yang fil kubur dalam kubur. Ayat 23. In tiada anta engkau illa melainkan nazir seorang pemberi ancam. Ayat 24. Inna sesungguhnya kami arsalnaka telah kami utuskan akan engkau. Telah kami utuskan akan engkau bilhaq dengan benar. Basyira memberi kabar gembira wa nadhira dan kabar ancam. Wain dan tiada min ummatin daripada umat illa melainkan khala telah berlalu ia fiha padanya nazir pemberi ancam. Baik, saya masuk mula. Wa ma yastawil ahya'u walal amwat. Ayat 22 ya. Dan tidak ia sama orang-orang yang hidup dan tidak orang-orang yang mati. Ya, maksud di sini ialah perumpamaan. Orang hidup itu adalah orang mukmin. Orang kafir itu diibaratkan orang mati. Ya, orang mati kan tak boleh nak dengar. Jadi, ya, orang kafir ni datang wahyu pun, ya, dia tak dengar, buat tak tahu. Jadi diumpamakan sebagai orang yang sudah mati. Orang mukmin ni nak mendengar, nak mengambil tahu. Jadi diibaratkan Allah sebagai orang yang hidup. Jadi sama tak orang yang hidup dengan orang yang mati, orang mukmin dengan orang kafir. Itu maknanya. Innallaha yusmi'u may yasha.
Sesungguhnya Allah ia memberi dengar akan orang yang ia kendaki. Jadi ya, kalau kita tergolong sebagai orang yang mendengar nasihat daripada Quran, Rasul, ya itu artinya termasuk dalam golongan orang yang Allah beri dengar. Wa ma anta bimusmi man fil kubur. Dan tiada engkau yang dapat memberi dengar akan orang yang di dalam kubur. Jadi kita kena tahulah ayat ni. Ayat ni umumnya ialah berkaitan dengan orang yang sudah mati dalam kubur. Dia tak boleh dengar apa-apa. Jadi orang yang dah mati ni, dia sudah terputus dengan orang yang hidup. Dia sudah tak dengar apa-apa lagi. Ya, kita bersorak sekalipun, ya, dia tidak dengar. Ya, sebab itu, ya, fahamilah supaya kita jangan keterlaluan. Bila pergi kubur, melawat kubur, kita berborak-borak, bercerita-cerita dengan orang yang dah mati. Ya, semua ini bukan daripada sunnah Rasul, menjadikan kita orang yang buat khurafat. Pergi kubur mak, kita cerita mak, ni anak datang ni mak, tadi ramai balik kampung mak, semua balik rumah mak, borak-borak kat kubur. Ya. Semua anak-anak mak balik kat rumah mak, semua berkumpul, semua ada kat rumah. Boleh dia berborak-borak kat atas kubur tu dengan ya, dengan mak dia yang sudah mati tu. Ini bukan ajaran Islam macam ni, ya. Jadi jangan kita buat macam tu. Dan Allah bagi tahu kepada Rasulnya, hai Muhammad, engkau tidak dapat memberi dengar akan orang yang di dalam kubur. Ya. Dia tak dapat beri dengar sebab dia sudah terputus. Ya. Tengok ya, perkataan-perkataan mama ni semua makna tidak ya. Yang buat pangkat tu wama yastawi, itu nak membezakan dan tidak. Sebab itu depannya walal amwat dan tidak. Jadi ma tu boleh letak di awal. Ya, ma tu makna tidak, tapi di tengah dengan guna la, wala dan tidak. Macam tu. Kemudian ayat yang selanjutnya innallaha yasmi'u man fil qubur wa ma anta. Wa ma tu dan tidak. Tidak di sini tandanya ada bi. Wa ma anta bi. Diselang dengan bi. Jadi ma tu makna tidak, ya. Kemudian lagi ada ma makna tidak. In makna tidak. In makna tidak tu kalau ada illa depannya. Contohnya ayat 23. In anta illa. Macam tu. Jadi in tu jadi makna tidak sebab ada illa tu, ya. Begitulah makna-makna tidak, ya. Dan ayat yang 24, ya, 24 ya. Inna arsalnaka bil haq. Ya. Sesungguhnya saya tafsirkan dulu. Tiada engkau illa anta illa nazir, tiada engkau yang Muhammad melainkan seorang pemberi ancam. Jadi Nabi Muhammad tugasnya hanya nak memberi ancam atau peringatan. Bukan kerja Nabi Muhammad memberi dengar orang yang dalam kubur. Ya. Inna arsalnaka bil haq. Sesungguhnya kami utuskan akan engkau dengan benar. Basira memberi kabar gembira, wa nazira dan kabar ancam. Jadi tugas Nabi diutus untuk memberi kabar gembira yang beriman surga. Kabar ancam yang kufur neraka. Itu kabar ancam. Ya. Wa inna di sini juga makna tidak sebab ada illah. Ya. Wa in dan tiada man min ummatin daripada umat illa khala fiya nazir. Melainkan ya telah berlalu ia padanya pemberi ancam. Ya, mana umat-umat dulu sebenarnya sudah didatangi pemberi ancam iaitu Rasul. Ya, Rasul-Rasul dulu. Jadi kata Allah Ta'ala tiada daripada umat melainkan sudah berlalu padanya pemberi ancam. Maknanya dah didatangi Rasul. Ya. Itu maksudnya. Ya. Baik, kita sambung lagi. Wa in dan jika.
Yukadzibuka, mereka mendustakan akan engkau. Mereka mendustakan akan engkau. Faqat, maka sesungguhnya. Kazaba, telah mendustakan ia. Allazina, oleh orang-orang yang. Min qablihim, daripada sebelum mereka. Ja'athum, telah datang ia kepada mereka. Rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka. Bil bayyinat, dengan beberapa keterangan. Wabiz zubur, dan dengan lembaran-lembaran. Wabil kitab, dan dengan kitab. Al-Munir, yang menerangi. Summa, kemudian. Akhaztu, telah aku seksa. Allazina, akan orang-orang yang. Kafaru, telah kafir mereka. Fakaifa, maka bagaimanakah. Kana, adalah ia. Nakiri, tengok ada nakiri ke bawah. Itu asalnya ro bawari. Ro ya mati bawari. Jadi ya tu menunjukkan aku, tapi ya tu dibuang. Kerana apa dibuang? Sebab ya di akhir ayat. Jadi nak mencantikkan di akhir ayat tu dengan akhir ro. Jadi buanglah ya dia. Tapi baris tu penentu. Itu yang menunjukkan adanya ro ya. Adalah ia nakiri kemurkaanku. Itu makna ku. Kemurkaanku. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-25. Wa in yukadzibuka, dan jika mereka mendustakan akan kau, faqad, maka sesungguhnya, kazzaba, telah mendustakan ia allazina min qablihim, telah mendustakan ia akan orang-orang yang daripada sebelum mereka. Ja'athum rusuluhum, telah datang ia kepada mereka oleh rasul-rasul mereka bil bayyinat, dengan beberapa keterangan. Maknanya, engkau di sini ialah Nabi. Hai Muhammad, sekiranya mereka mendustakan engkau ya Muhammad. Ya, rasul-rasul dulu pun didustakan oleh umatnya. Sedangkan rasul-rasul itu sudah membawa bukti-bukti atau keterangan-keterangan. Wabi zubur, dan dengan zubur. Zubur di mana lembaran-lembaran. Contohnya suhub Ibrahim, ya, disebut suhub. Kadang disebut suhub, kadang disebut zubur, ya.
Ini bukan Zabur, bukan kitab Zabur, ya. Ini maknanya lembaran-lembaran, ya. Macam suhuf Nabi Ibrahim macam tu, ya. Nabi Ibrahim tak ada kitab, Nabi Ismail pun tak ada kitab, ya. Tapi dia berupa lembaran-lembaran. Wabil kitab, dan dengan kitab, ada setengah rasul tu membawa kitab munir yang terang, yang menerangi. Seperti kitab Zabur, Taurat, Injil, Quran, itu disebut Alkitab. Yang lain itu disebut sebagai suhuf atau lembaran. Di sini disebut Zubur, ya. Summa ahostu lazina kafaru. Kemudian telah aku seksa akan orang-orang yang telah kafir mereka. Mana yang kafir? Ya Allah seksa mereka. Fakaifa kana nakir. Maka bagaimana adalah ia kemurkaanku. Ya, macam itulah kemurkaan Allah. Allah ada sifat murka kepada siapa? Mereka yang mengkufuri Allah. Kemurkaan Allah adalah seksaannya. Ya, seksaan Allah. Baik, alam. Ayat 27 pula. Alam, taro. Adakah tidak engkau lihat? Adakah tidak engkau lihat? Annallaha, bahwasanya Allah. Anzala, telah menurunkan ia. Minas sama, daripada langit. Ma'an, akan air. Wa akhrajna, lalu telah kami keluarkan. Bihi, dengannya. Samarat, buah-buahan. Mukhtalifan, yang bermacam-macam. Alwanuha, warnanya. Wamin jibal, dan daripada gunung-gunung. Judadun, ada beberapa aliran. Dalam braket garisan. Bidun, putih. Wa humrun, dan merah. Mukhtalifun, yang bermacam-macam. Alwanuha, warnanya. Wa gharabitu, dan yang bersangatan. Sudun, hitam. Selalu kita jumpa perkataan aswad, hitam. Ya, ini daripada aswad jadi sudun. Ni, sud jadi makna hitam. Biasa mas mula, ya. Ayat 27. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Annallaha, bahwasanya Allah, anzala minas sama'i ma'a,
bahwasanya Allah telah menurunkan ia daripada langit. Langit, tengok, langit bukan langit-langit ya. Langit saja, artinya langit yang kita pandang ke atas tu langit dunia maknanya. Kalau langit-langit dah sampai 7 petala langit. Tapi Allah sebutkan sama, tu langit. Langit ni maknanya langit yang atas kepala kita. Ya, Allah telah menurunkan daripada langit, langit di atas kita ni ma'an akan air. Bukan daripada 7 petala langit, tapi daripada langit atas kita ni. Allah turunkan air. Fa akhrajna bi samarat. Ya, lalu telah kami keluarkan dengannya ya akan buah-buahan. Mukhtalifan alwanuha, yang bermacam-macam warnanya. Ya. Jadi ya, bila kita baca Quran, kita pergi kedai buah-buahan, kita melihat ya buah-buahan ni berbagai-bagai warna, sehingga kedai buah tu nampak jadi cantik. Ya, kedai buah tu jadi cantik sebab ada ya warna-warna warna hijau, warna kuning, oranye, warna merah ya, dan berbagai-bagai warna yang menjadikan ya indah dalam kedai buah tu. Ya. Bayangkan kalau semua buah hitam ya, cantik tak kedai tu? Hitam je semua buah ya. Tentu tak cantik, tapi bila kita masuk kedai buah tu kita sendiri tengok seronok ya. Bila tengok warna-warna buah ni yang asli, bukan tiruannya ya. Allah jadikan ya buah nangka macam ni, buah durian macam ni, apple macam ni, berbagai warna yang berlain-lainan ya. Tengoklah ya kekuasaan Allah Ta'ala. Wa min jibal, dan daripada gunung-gunung judat. Ya, ada aliran-aliran ataupun garisan bidun, putih, wa humrun, dan merah, mukhtalifun, yang berbagai-bagai atau bermacam-macam, alwanuha, warnanya, wa gharabitus sud, dan ya yang bersangatan hitam. Maknanya penyambung tu. Gharabitus sud ni penyambung daripada bidun, humrun ya. Maknanya ada yang putih, ada yang merah, ada yang sangat hitam. Macam tu. Ya. Kita ni tak nampak sangat gambaran ni. Kalau tengok di mana di China ya, memang kita kagum. Gunung tu bukan dicat. Gunung tu berkala-kala. Ada merah, ada putih, ada biru ya. Macam di color, tapi bukan di color, memang asal. Jadi bawah dia tu sungai. Jadi pelancong-pelancong ni akan naik macam ferry ya. Kat bawah tu naik ferry. Jadi kita tengok pada air tu dah jadi macam bercolor. Sebab apa? Pantulan cahaya dari gunung tu. Jadi air tu nampak macam berwarna-warna. Itu memang bila kita baca Quran ni, kita baru nampak ya dia punya tafsiran yang sebenar. Kalau di Arab saja kita nampak putih dengan coklat, macam itulah warna dia ya. Di tempat kita pun ya, kalau tanah merah, tapi dia bukan gunung, karena biasa tanah merah ni bukit ya. Bukan gunung, tapi ni gunung ya. Gunung-gunung tu yang berwarna-warna tu, padahal Quran ini turun di Mekah ya. Oleh kerana yang menurunkan ini yang Maha Pencipta, jadi dia tahu ya keadaan di mana adanya gunung-gunung yang dimaksudkan ini. Dan ternyata memang ada di China ya. Sebab itu pelancong-pelancong ya bila naik ferry tu tengok ya kagum ya, melihat keindahan gunung tu berwarna-warna, sehingga airnya pun jadi berwarna ya. Kerana pantulan daripada gunung itu ya. Itu kebenaran Quran sebenarnya ya, nak menunjukkan kebenaran Quran. Macam Quran menerangkan air laut dengan air tawar ya, air laut dengan air tawar. Berapa tahun ya, berapa puluh tahun baru terjumpa yang benar-benar air laut tawar, sebesar-besar air laut ya, tawar dan masin.
Ya. Bertembung tapi tidak bersatu, macam ada garisan. Jadi itulah dikatakan kebenaran Al-Quran. Ya. Padahal Quran ini turun, kalau Quran ini buatan Nabi, Nabi akan mentafsirkan depan dia saja, ataupun dia cipta ayat ni hanya depan yang dia nampak ya. Tapi menunjukkan bahawa Quran ini bukan ciptaan Nabi, ya. Ciptaan Allah Ta'ala. Begitu sambung lagi ayat yang ke-28 ya. Wa minan nas, dan di antara manusia. Wad dawab, dan binatang-binatang yang melata. Wal an'am, dan binatang-binatang ternakan. Mukhtalifun, yang bermacam-macam. Alwanuhu, warnanya. Kazalika, seperti itulah. Innama, sesungguhnya tidak lain. Yahsya, ia takut. Allah, akan Allah. Min, daripada. Ibadihi, hamba-hambanya. Al-ulama, hanyalah ulama. Bracket, orang-orang yang berilmu. Innallaha, sesungguhnya Allah. Azizun, amat gagah. Ghafur, lagi amat pengampun. Saya masuk mula ya. Wa minan nas wad dawabi wal an'am mukhtalifun alwanu, dan di antara manusia dan binatang-binatang ternak dan binatang yang melata, wal an'am, dan binatang-binatang ternakan, mukhtalifun alwanu, yang bermacam-macam warnanya. Jadi bukan hanya sekadar buah-buahan, gunung ganang, tetapi manusia, ya Allah katakan pun bermacam-macam warnanya. Kadang yang putih betul, yang coklat, ya. Yang kekuningan sikit, ada kekuningan sikit, kuning langsat. Ada setengahnya tu yang hitam betul, ya. Ya. Jadi Allah ciptakan manusia pun rupanya dia macam-macam warnanya. Ya. Jadi kita orang Melayu ni tidaklah tergolong sebagai orang-orang yang benar-benar putih semuanya. Ya. Tapi kebanyakannya berwarna coklat. Ya, ada coklat dia. Ya. Tak semuanya putih orang Melayu kita. Ya. Tapi ya bangsa-bangsa lain ya kadang yang putih betul. Ya. Yang hitam pula hitam betul. Ya. Jadi kadang yang hitam tu suka kalau dia dapat kulit putih. Ya. Yang kita ni syukurlah tak hitam sangat. Ya. Coklat pun jadilah, tak adalah hitam sangat. Macam tu lah. Dibandingkan yang hitam sangat tu, ya. Tapi dia terpaksa redha lah. Ya. Dia dah
tercipta sedemikian. Mungkin itu ya kemungkinan lah. Ya, mungkin itu keturunan benar-benar genetik Nabi Adam. Ya, sebabnya Nabi Adam ni kalau ikutkan Quran, Allah ciptakan daripada tanah hitam yang berubah bentuk. Jadi kemungkinan ya, Nabi Adam tu hitam ya orangnya, dan ya orang yang berkulit hitam tu genetik tulen daripada Nabi Adam ya. Jadi mana redha lah ya. Terkadang bila fikir-fikir hitam ke putih ke coklat ke ya, yang dipikir yang penting sehat. Kulit putih pun tak sehat, buat apa juga hidup kan, macam tak sehat je. Jadi ya, yang hitam tu ya tapi sehat ya. Jadi kadang macam itulah, diberi kelebihan masing-masing ya. Kadang dia punya kulit hitam tapi gigi dia putih, gigi dia tahan. Kita yang kulit putih gigi kadang habis tak boleh tahan ya. Jadi masing-masing ada kelebihan Allah bagi ni ya. Orang kulit hitam ni yang kata kepala dia bukan main keras, tak sama dengan kepala kita ya. Kalau dia bertanduk ya, pecah kepala kita ya. Dia memang keras, dia tempurung dia ya. Orang kulit hitam ni ya. Kadang tengok gigi dia memang cantik-cantik, tahan-tahan gigi dia ya. Dah tua-tua pun kita tengok ya, gigi bukan palsunya, gigi asli lagi ya. Tu ya, tu kelebihan Allah bagi ya. Masing-masing lah, mana redha. Begitu juga dengan binatang ternakan, binatang merayap, kita tengok semua lain-lain warna ya. Kalau binatang ternakan sama color hitam ya, macam mana kita nak bezakan ya? Lembu lain, kuda belang lagi cantik lain ya. Jadi tengok indahnya. Itu pun manusia tak nak fikirkan ya. Kazalika, seperti itulah, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya tidak lain ya, ia takut kepada Allah daripada hamba-hambanya tergolong ialah para ulama. Ulama ni mana orang-orang yang berilmu. Inilah orang yang takut kepada Allah, yang boleh memikirkan tentang kebesaran Allah ya, bagaimana ciptaan Allah ya, cukup maha besar Allah. Macam itulah. Jadi yang paling takut kepada Allah ialah golongan ahli ilmu yang dikatakan sebagai ulama ya. Innallaha azizun ghafur. Sesungguhnya Allah amat gagah, tidak ada siapa yang mengalahkan. Ghafur, lagi amat pengampun ya. Itulah sifat Allah Ta'ala ya. Allah sedia sentiasa memberikan ya, keampunan kepada mereka yang mau minta ampun kepada Allah. Selama apa? Ada kesempatan. Kalau dah tak ada kesempatan ya, tak boleh nak buat apa. Selagi ada kesempatan, minta ampun, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni. Baik, sekadar itu untuk Quran. Ini saya nak ulang dulu tentang pelajaran sorof ya. Yang akhir sekali sampai pelajaran berapa tu? 24 ya. Nak ulang balik ya. Untuk ingatan, ulang balik ya. Baik, 24 ni tasriful ajwab, iaitu rubai. Bab 4 huruf ya, af'ala yuf'ilu, arada yuridu iradatan, arid la turid, muridun muradun, muradun muradun, urida yuradu ya. Jadi tamrin 24 ni azala mudhari'nya azala, yuzilu masdarnya izalatan, amar azil, nahi la tuzil, tak boleh tazil. Kalau la tazil dia jadi tiga huruf ya. La tuzil. Isim fa'il
Muzilun isim maf'ul. Muzalun. Makan zaman. Muzalun. Madhi majhul, mudhari' majhul. Uzila yuzalu. Okey. Nombor 2 atola Atola mudhari'nya atola yutilu masdar. Salah, ito. Bunyikan itolatan. Itolatan. Amar atil nahi. La tutil isim fa'il. Isim maf'ul makan zaman. 3 kali Madhi majhul, mudhari' majhul. Yutolu. Yang kedua atau aada mudhari'nya. Aada yu'idu masdar. Ke bawah. I'adatan. I'adatan. Amar nahi. Aid nahi. La tu'id. Ini 4 huruf. 4 huruf kena bunyi depan. La tu'id. Isim fa'il. Mu'idun. Mu'idun. Isim maf'ul. Makan zaman. Mu'adun. Okey. Madhi majhul, mudhari' majhul. Uida yu'adu. Okey, nombor 4 ajaba mudhari'nya masdar. Amar nahi. La tujib. Ajib la tujib. Isim fa'il, isim maf'ul. Mujibun. Mujabun. Makan zaman. Madhi majhul, mudhari' majhul. Okey. Nombor 5 aqama mudhari'nya masdar. Ke bawah. Awal. Iqamatan. Iqamatan. Amar nahi. La akim, la tukim. Untuk 4 huruf ingat, 4 huruf ni nahi sama dengan mudhari' barisnya mudhari' kan baris depan, yuri, you. Jadi dia tukim Baik, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Madhi majhul, mudhari' majhul. Okey, nombor 6 ajaza mudhari'nya masdar dia amar nahi. Ajiz la la tujiz. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Madhi majhul, mudhari' majhul.
Okey, nombor 7, asabah, mengganjarkan atau memberi pahala. Madi mudhari' masdar. Amar nahi. Asib la tusib. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Musabun. Okey, madi majhul, mudhari' majhul. Yusabu. Okey ya. Itu ulangan tamrin 24 ya. Akan datang tamrin 25 bab nakis tu bab ajwab. Bab ajwab ni maknanya huruf mu'talnya di tengah. Yang ini huruf nakis, huruf mu'talnya di akhir ya. Jadi nombor 25 dia punya huruf mu'tal di akhir tapi masih bab 4 huruf. Nak ketahui 4 huruf kira fi'il madi. Iaitu 4 huruf. Jadi rubai namanya ya. Fi'il madinya 4 huruf disebut rubai. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran hari ini. Alhamdulillah, terima kasih semua yang dapat hadir hari ini. Dan kita sudahi dengan ucapan sadaqallahul azim.